Assalamualaikum Jumpa lagi kita hari ni Hari ni aku buat khas video Untuk si Didi Kronkel ya? Sebab ada orang uh, Hantar video dekat aku berkenaan Didi Kronkel ni uh, Aku pun tengok lah video tu Aku tengok Didi cerita-cerita-cerita Aku kata eh Macam mana kes dia boleh jadi macam ni kan? Uh, mungkin dia tak pernah berkongsi lah Selama dia kena tu Sebab dia kata dah 4 bulan dia kena freeze lah aku cakap dah 4 bulan baru, baru dia bunyi ke Kalau aku tak payah 4 bulan Kena hari pertama tu aku ingat 3-4 hari Kalau tak ada jawapan aku dah bunyi Jadi cerita dia Didi ni dikatakan Akaun bank dia kena freeze Dalam 4 bulan disebabkan Akaun bank dia tu ada uh, Kaitan dengan pergerakan Pergerakan skamer Bukan dia skamer Ada aliran wang mungkin masuk Lalu akaun uh, apa ni ber, berurusan dengan akaun bank scammer. Ah uh, macam itulah lebih kurang. Ya. Yeah? Jadi akaun dia kena freeze. Mengikut cerita dia lah. Okey tak apa. So dah 4 bulan dia kena freeze. hidup dia jadi susah lah pasal di situlah dia nak bayar kereta, nak bayar rumah, tanggungan dia, kehidupan dia dan uh, siapa yang tahu-tahulah tak silap aku dia baru beli sebiji kondor di mana aku tak pastilah. Ya. Okey. Apa yang aku tengok kat sini, Didi ni dia bukan pro kerajaan tau. Ha, dia ni pun kuat menyindir kerajaan apa semualah. Jadi apa yang aku tengok kat sini? Disebabkan dia ni kuat menyindir kerajaan, mungkinlah dia kenalah benda-benda yang macam ni. Faham tak? Jadi pada pengamatan aku lah, itu tak apalah ya. Ha, Okey, itu cerita lain lah. Persoalan dia kat sini Apa yang aku boleh share dengan Didi lah Kalau dia nak, nak dengar apa yang aku cerita ni Dia dengar lah ya eh. Aku agak tak pelik lah Jika berlaku perkara-perkara yang menyebab, melibatkan Pegawai penyiasat ataupun agensi penguatkuasaan Mengambil tindakan sesuka hati Tanpa mengambil kira tentang kesan Ataupun kerugian yang berlaku pada orang Faham tak? Disebabkan dia nak menyiasat Kita perlu bagi kerjasama kat dia Okay fine tapi bila kita bagi kerjasama Kita terpaksa berdepan dengan macam-macam kerugian Ribuan ringgit Aku bercakap berdasarkan aku pernah lalui Kan? Aku ditahan, ditangkap, dilokap, apa semua. Tiba-tiba, bila suruh pihak polis buktikan tuduhan dia, tak ada saksi, tak ada bukti. Bila suruh pendakwa raya buktikan tuduhan dia, dia pun tak ada saksi. Tak ada bukti. Satu benda pun tak ada. Tapi aku berdepan dengan puluhan Uh, kali bicara di mahkamah. Dan puluhan kali bicara tu berapa ribu kos aku dah habis. Siapa nak bayar ni semua? Ah ha, cuma kau ambil ya. Dan kes kedua aku kena adalah di Penang yang mana IO tu dia aku ditahan di KL, uh, dia cek-cek aku wanted Penang. Jadi aku diperlukan oleh polis di Pulau Pinang. So dia orang bawa aku pergi Pulau Pinang, malam-malam buta bawa aku pergi Pulau Pinang. Sampai Pulau Pinang bila IO duduk depan aku ambil statement Aku tanya ke IO kau buat tuduh, uh, tuduhan apa yang kau kenakan dekat aku ni Siasatan apa yang kau buat ni Buka seksyen berapa <coughs> Jadi dia pun bagi tahu aku lah dia buka seksyen berapa semua. Aku cakap ok baik kau sekarang kata tuduhan kau ni aku adalah pelakunya Mangsa mana ni mangsa Siapa mangsa ni Baru IO tu sedar ah, uh, ah, uh, Mangsa tak ada lah Mangsa tak wujud Ibarat aku dituduh bunuh orang Tapi tak ada siapa yang mati Pun macam ni pun kan Pihak polis boleh tangkap orang Bubur lokap orang Atas alasan Tolong bagi kerjasama Kita nak menyiasat Takkanlah sampai macam ni Mereka tak cerdik orang buat ke orang Betul tak? Tak masuk akal Pagi tu pergi depan majlis Majlis tak benar agar Iman Kenapa? Apa ni? Tuduhan berlaku Ada pelaku Tapi mangsa tak ada Nampak? Ha, ini kedua. Jadi, aku mula buat saman. Aku akan saman. Sebab apa? Aku aku percaya tak mungkin perbuatan kecuaian dalam penyiasatan ni adalah satu benda yang tidak ada ganti rugi untuk mangsa. Sedangkan polis ataupun agensi penguatkuasa ni kau cuai memandu langgar orang je. Dah ada dah section, dah ada dah Uh, tindakan yang akan dikenakan ada engkau. Atas dasar cuai saja. Kita tak payah cerita tentang kecuaian senjata api. Kecuaian senjata api, kalau first mistake is the last chance. Tak ada peluang kedua Kita cerita bak kecuaian jalan raya pun cukup lah. Uh, lupa bawa IC tinggal kat rumah pun boleh kena denda ribu tau. Uh, cuai, cuai. Macam mana satu agensi penyiasatan uh, dia siasat orang secara cuai menyebabkan berlaku kerosakan kerugian pada orang takkan tak ada ganti rugi untuk orang. Faham. Ah, ha, cerita dia kat sini sebenarnya engkau perlu saman agensi-agensi yang terlibat yang membekukan akaun kau tu didi, kau kena ambil satu lawyer, kau proceed saman dekat dia. Ah, ha, saman agensi ni. Sebab apa saman agensi ni? Kerugian bukan dekat Anwar Ibrahim. Kerugian pun bukan dekat agensi tu. Kerugian tu dekat kerajaan Malaysia. Tapi siapa yang buat kerja cuai ni... Menyebabkan orang duduk reman lah, duduk lokap lah apa semua ni... Kalau tidak ada asas yang manusabah... Dan siasatan tu dinampak hanya uh, sekadar try-try... Bukan ada satu elemen yang manusabah untuk dikaitkan tuduhan tu dengan kau. Tapi engkau direman, ditahan, dibekukan akaun apa semua. Ini... Kau kira balik daripada bila dia buat uh, tindakan tu dekat kau, kau proceed satu saman dekat dia. Kalau agensi yang kau kata tu adalah agensi apa anti-scam tu, kau saman dia lah. Faham tak? Ha. So, sebab tu bila Didi ni pergi tanya, uh, dia tolak tenang. Bila tanya kat agensi, agensi tu kata oh ni polis yang buat. Bila tanya kat polis, polis kata bank yang buat. Bila tanya bank, bank kata agensi yang buat. Sebab apa dia patut tolak-tolak ni? Sebab nak kelirukan kau Kalau kau nak saman kau tak tahu nak saman siapa kan ha, Senang cerita kau saman tiga-tiga agensi ni Dalam LOD tu nanti masuk tiga-tiga agensi ni Dan bawah nanti kerajaan Malaysia lah So kerajaan Malaysia yang nak bayar Macam aku zaman polis Bila aku prepare LOD apa semua Aku ada kawan lah ha, polis peringkat-peringkat besar ni Jadi aku cakap dia jangan ambil hati Aku saman kau punya jambatan tu Dia kata saman-saman lah Bukan duit gaji aku yang nak bayar Siapa yang buat hal dengan kau jebat Dia jawab lah Kerajaan dia bayar je Tapi orang yang menyebabkan kerajaan kena saman ni Dia mungkin akan uh, Dibekukan pangkat dia ke Dia punya reputasi bosak apa semua. Lah. Jadi nasihat aku Dapatkan nasihat lawyer Kau saman semua sekali ni Sebab apa? Mana boleh ada kerugian seteruk ni dekat kau Hanya kerana nak Nak bantu siasatan dia lah Malahan kau tak dipanggil untuk bantu pun tapi akaun kau kena freeze. Nampak? Ini lagi lah. Kalau kena kat ke akulah, tu LOD lama dah sampai tu. Jangan main. Ha, serius aku cakap. Jadi, dengan adanya, kita jangan rasakan, oh rakyat dia tak boleh lawan kerajaan. Kita bukan lawan. Kerajaan bercakap tentang keadilan. Kalau bercakap tentang keadilan, mesti adil bagi kedua belah pihak. Jangan sebab kau punya syak yang tak ada apa-apa asas atau elemen, kau pergi lokatkan orang. Faham tak? Ha, kita tak boleh beranggapan, oh, tindakan polis mestilah betul. Tak. Berapa banyak polis buat benda tak betul? Dekat orang. Betul? Ada je. Ini fakta. Oh, kita tak bolehlah beranggapan uh, pendakwa raya tu tak betul. Berapa banyak kita dengar pendakwa raya. Malah pendakwa raya kena tangkap pun ada kan? Sebab tu negara kita dia buat sistem Undang-undang Tak ada siapa kebal daripada undang-undang Melainkan raja lah kot Itu pun ada setempat dia kebal Setempat lagi tak kebal Jadi nasihat aku kepada Didi Kau kena ambil nasihat peguam, Kau LOD je Bila kau LOD Saman tu Kau jangan peduli Dia orang nak terus free-free lah Kita saman tetap saman Pasal apa kita menuntut Kenapa akaun saya dibekukan Atas alasan apa Jika saya bersalah Siasatlah saya Saya tidak disiasat Akaun saya dibekukan sampai Empat bulan dah ni ha. Dan kau challenge dia orang Pasal apa Bila kau tangkap aku Ataupun kau bekukan akaun aku Make sure kau menang kat mahkamah Kau kalah kat mahkamah Aku akan saman kau Atas alasan Kecuaian dalam menjalankan siasatan Sehingga menjejah Bagi aa uh, atau uh, ataupun menyalahgunakan kuasa bagi tujuan melakukan kianat terhadap orang. Apa uh, penyalahgunaan kuasa? Kecuaian dalam menggunakan kuasa sehingga menyebabkan penjejasan teruk kepada uh, kepada saya. Kau buat tuntutan saman macam ni. Pergi tanya kat lawyer. Mana boleh macam ni Mereka ada Ya, so nasihat aku untuk Didi, kau cuba dapatkan nasihat lawyer. Yang pau-pau kau tengok eh Datuk Dato apa laki Umi Aida, suami Umi Aida tu. Dia kena tahan, kena penjara ke apa tak silap aku. Dia saman kerajaan. Dia dapat beberapa ratus ribu tu. Sebab kecuaian dalam melakukan siasatan sehingga menyebabkan saya ditahan. Sedangkan apa yang saya cakap tu adalah benda yang betul. Lebih kurang gitulah. Ha. So, ada sebenarnya benda Tapi ramai orang tak berani Oh sama Poli Nanti Poli buat dajal nanti Nanti Poli sakit hati Dia buat dajal kat kita Dia bubur dadah lah Bubur pistol macam rusuk router tu Macam mana Sebab korang semua berfikir macam ni Hidup dalam ancaman Rasa tak selamat dengan agensi-agensi ni Sebab apa Nak lawan balik takut Aku tak takut punya Kau buat betul kat aku aku ikut Kau buat tak betul Biar aku mati lawan kau pun tak betul Aku macam tu Cakap pasal keadilan Betul-betul adil lah Betul tak? Ambil orang dekat KL, bawa pergi Pinang, lepas tu suruh balik sendiri. Bawa pergi Pinang tujuannya untuk membantu siasatan. Tapi bila kau dah tak boleh tak dibenarkan siasat, magistrate tak bagi, mahkamah tak bagi kau tahan, kau patut hantarlah balik ke? Eh? Tak hantar, balik sendiri. Ni adil ke ni? Mujur Pinang. Kalau Sabah Sarawak yang panggil kau kalau kau nak kena beli tiket kapal terbang pergi jumpa Aero. Nampak ni. Ha, jadi itu itu cadangan aku kepada Didi. Dan gesaan aku kepada kerajaan, tolong tengok benda ni. Kau jangan, kau orang jangan biarkan rakyat ni membenci dengan senyuman. Dalam senyum sebenarnya benci kat kau orang. Benci kat polis, benci kat askar, benci benci kat semua. Kan sebab budaya apa? Siapa kaya dia king. Budaya ni memang ada. Siapa ada kuasa, ada pangkat, ada duit, dia king. Sebab tu aku cakap jadi Melayu jangan miskin, nanti orang pijak. Kau kena ada duit. Sebab nak lawan dia orang tu nanti, macam aku nak lawan dia orang, pakai duit. Tuduhan yang dia buat kat aku tu tuduhan kecil, hanya kerana nak merosakkan nama baik aku je. Nak bagi aku ni ada rekod jenayah. Jadi dia buat tuduhan. Sebab dia expect, alah tuduhan macam ni jebat mesti mengaku punya denda pun seribu lebih je. Paling kuat seribu je. Tiba-tiba aku ambil lawyer aku lawan sampai berpuluh kali bicara. Sampai aku habis dekat 340 ribu lah. Aku tak kira punya Aku nak win juga kes tu Sebab kalau aku Kalau kau nak win Kau buktikan tuduhan kau ha. Jadi sebab apa? Sebab aku nak saman saja Dekat satu juta Aku don't care Kau cuai Kau jadi lauk ke aku Aku macam tu punya style So Didi Kau jangan fras sangat pasal ni Kau cuba dapatkan nasihat peguam Macam mana uh, Jika pihak agensi pegawai agensi mana-mana ni kerajaan ke polis apa ke apakah, jika mereka melakukan tindakan cuai dalam melakukan siasatan sehingga menjejakkan penjejasan teruk kepada saya. Ah, ha, tapi kalau engkau didapati bersalah, dah ah engkau janganlah sama ni orang sebab engkau bersalah. Tapi kalau engkau confident aku memang tak salah. Memang engkau tahu dia orang tak ada bukti untuk nak kaitkan aku dengan tuduhan yang dia orang buat ni. Confirm kau mesti boleh saman dia orang ni Rakyat biasa cuai Ada hukuman ada tindakan Pegawai-pegawai kerajaan Agensi pengawal Cuai dalam melakukan siasatan Sehingga menyebabkan orang terjejas Takkan tak ada pampasan Takkan tak ada ganti rugi Takkan tak ada apa-apa Faham? Yusuf Rota tu meringkuk dalam penjara Sampai dekat setahun Takkan tak ada apa-apa Sepatutnya kena bayar ganti rugi pampasan dekat dia. Pasal apa? Cuai pegawai-pegawai penyiasat ni. Pasal Last kali mahkamah putuskan Dadah pistol semua tak ada kena-kena dengan dia Kalau tak ada kena-kena dengan dia Siapa punya dadah pistol tu? Oh tak tahu Macam tu je kau sumbat orang masuk penjara ke? Ha, kalau macam tu saman balik lah Okay Didi? So ha, Kalau nak telefon aku kau, Aku rasa kau boleh dapatkan nombor aku lah ha, Boleh bincang benda ni Sebab aku aku ada pengalaman benda ni Aku tahu macam mana nak buat Eh? Ha? Fikir-fikirkan sekian Wassalam